Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Akhirnya, Ketua Pemuda PKR, yaitu Adam, menjawab dakwaan pemuda PAS. Ada orang sasau lepas hilang kuasa. Wah, hebat. Beberapa jam selepas diramalkan bakal berkubur di Kuala Kubu Bahru, pemuda PKR sebaliknya mencabar seteru politik mereka itu untuk melakukan sesuatu yang dianggap langka. Menjelang pilihan raya kecil itu nanti, kata ketuanya Adam Adli, Adam Abdul Halim, PKR mencabar Pemuda PAS dan PN untuk berkempen tanpa mengapi-apikan sentimen penduduk Kuala Kubu Bharu. Sebaliknya kata Adam Adli, pembangkang boleh mengkritik dasar yang dilaksanakan kerajaan serta isu ekonomi sama ada secara mikro atau makro. Kami harap Pemuda PAS dan rakan-rakan sebelah sana pembangkang Cuba untuk sekali ini agar berkempen tanpa perlu mengapi-apikan masyarakat dengan kebencian dan adu domba apalagi main isu kaum dan tunggang agama kata beliau. Biar rakyat menilai dari sudut keupayaan mentadbir dan menguruskan negeri atau negara. Jangan ajak rakyat berfikir guna kacamata sempit perkauman dan agama yang tak membawa untung apapun buat rakyat kata Adam tak perlu serang dan fitnah peribadi pemimpin katanya dalam kenyataan hari ini. Pagi tadi, Ketua Pemuda PAS Afnan Hamimi Taib Azamuddin menjangkakan pengundi Kuala Kubu Baharu akan menguburkan kerjasama BNPH dalam pilihan raya kecil PRK pada 11 Mei ini. Alasan yang digunakan Ahli Parlimen Alos setak itu ialah PH didakwanya sudah dijangkiti penyakit bawaan barisan nasional semua kerja tak jadi kempen PRK Kuala Kubu Baru akan bermula secara rasmi pada Sabtu ini apabila penamaan calon berlangsung sebelum pengundi membuat pilihan pada 11 Mei. Kerajaan Perpaduan akan diwakili calon dari Pakatan Harapan manakala Perikatan Nasional selaku pembangkang belum memberikan sebarang bayangan calon yang akan diketengahkan. Untuk rekod pada pilihan raya negeri pada 2023, kerusi Kuala Kubu Bahru ditandingi calon gerakan Tio King Kong bagi pihak PN. Bagaimanapun, Tio kalah kepada mendiang Lee Ke Hong dengan perbezaan 4119 undi. Lee memperoleh 14862 undi. Menyentuh mengenai isu penyakit disebut Afnan Hamimi Adam Adli berkata, memang ada masalah tertentu dialami oleh seseorang atau pihak yang kehilangan kuasa. Ada yang jadi sasau sebab tak tahu nak buat apa apabila tak ada kuasa. Pemimpin jadi rosak, mula hilang arah sampai nak tebuk atap. Rakyat pun meluat dan hilang rasa hormat. Penyakit ini perlu dijauhi dan dimusuhi oleh pemimpin kata beliau. Selain itu kata Timbalan Menteri Belia dan Sukan berkenaan ada satu lagi penyakit yang juga berbahaya iaitu gemar menunggang politik perkauman dan agama. Penyakit itu kata Adam Adli juga cepat merebak dan susah untuk dirawat. Kesannya rakyat jadi berpecah belah dan hidup dalam wasangka. Apa kerja pun tak jadi katanya. Pada masa sama dia menegaskan Pemuda PAS boleh membuat apa saja dakwaan kepada kerajaan namun pada akhirnya rakyat perlu diberi peluang membuat keputusan berdasarkan fakta dan dasar yang dibuat kerajaan bukannya dengan sentimen merosakkan adan politik adu domba kata beliau lagi. Sekian dulu untuk kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pendedahan kali ini paling mengejutkan ramai rakyat Malaysia. Apabila Hadi Awang yang pernah dilantik sebagai duta khas bertaraf menteri di Timur Tengah bersuara seakan-akan mengelirukan kita semua. Apabila beliau menyatakan, beliau mengkritik negara-negara bantu rakyat Palestin tinggalkan Gaza. Mana tidak menghairankan apabila Hadi mengkritik negara-negara yang membantu rakyat Palestin tinggalkan Gaza. Ada netizen kata kenapa sampai macam tu. Ada juga yang kata mereka kata keselamatan itu kan penting. Presiden PAS Abdul Hadi Awang mengkritik negara-negara yang memudahkan rakyat Palestin yang mahu melarikan diri dari Gaza dalam catatan minda presidennya semalam, Abdul Hadi tidak menamakan secara khusus negara tersebut, namun menyifatkan mereka sebagai mengikut agenda Israel dan Barat. Dia turut menyifatkan rakyat Palestin yang meninggalkan negara itu dan Gaza sebagai tidak berprinsip. Rakyat Palestin yang menyokong kumpulan Islam Hamas terus bertahan di Gaza walaupun mereka dibelah sehabis-habisan sehingga ramai yang telah gugur syahid, kata beliau. Mereka tetap bertahan, tidak mahu keluar dari Palestin dan Gaza yang dikepung. Walaupun telah disediakan kemudahan keluar untuk menyelamatkan diri oleh beberapa pihak. Hanya kalangan yang tidak berprinsip sahaja akan keluar meninggalkan Palestin dan Gaza. Kata Hadi yang juga ahli parlimen Marang, Selain itu Abdul Hadi turut mengkritik negara-negara yang menyokong penyelesaian dua negara untuk Palestin dan Israel termasuk kerajaan Malaysia. Pendirian PAS bersama kerajaan, parti dan NGO menyokong perjuangan Palestin menentang kezaliman Zionis dan istiqamah. Namun PAS berbeza dengan pihak yang lain kerana PAS menolak penyelesaian dua negara yang disokong oleh kerajaan PH kini yang bersama barat mendukung penyelesaian dua negara tersebut dan menyokong plebisit secara dibelah-bahagi katanya lagi. Untuk rekod, pentadbiran-pentadbiran Malaysia yang terdahulu turut menyokong penyelesaian dua negara bagi menamatkan konflik yang berpanjangan tersebut. Ini termasuklah pada tahun 2021 ketika pentadbiran negara dipimpin Perikatan Nasional di mana PAS menjadi sebahagian daripada kerajaan persekutuan. Perdana Menteri Anwar Ibrahim sebelum ini dilaporkan membantu membawa keluar CEO Cinta Gaza Malaysia Muhammad Al Nadir Arnuri Kamarul Zaman untuk meninggalkan Gaza dan pulang ke Malaysia. Menurut laporan Sinar Harian, pada 13 April lalu, istri Nadir seorang warga Palestin dan anak-anak mereka berada di Gaza selama enam bulan sejak konflik antara Israel dan Palestin tercetus pada Oktober lalu. Nadir berkata keluarganya pada mulanya bertahan di sana, namun memutuskan untuk meninggalkan Gaza selepas anak bungsunya mula mengalami komplikasi pernafasan. Menurut laporan itu lagi, Nadir berkata dia menghubungi beberapa ulama di Palestin dan Malaysia bagi mendapatkan pandangan berkenan hukum meninggalkan medan perang di Gaza. Katanya dia menerima jawapan yang sama, iaitu wanita dan kanak-kanak. Dibolehkan keluar selagi ada niat untuk kembali di sana apabila keadaan mengizinkan. Kami beristikhara dan bertawakal. Perjuangan tidak akan berakhir tetapi tetap diteruskan walaupun tidak berada di sana katanya lagi seperti dipetik. Beberapa netizen bercakap tentang komen ini. Kata mereka, kita kena um, menggunakan otak kata mereka lagi. Ada juga yang berkata, Hadi patut dihantar ke sana kata mereka cakap tak serupa bikin kritik dan kritik kata mereka ada juga yang kata Blue Panther kata di Malaysia kini dah diberi tugas duta khas ke Timur Tengah dia duduk besarkan saja katanya tak bekerja seperti yang dihendaki ada juga yang kata beliau makan gaji buta apa yang dia buat selama 3, 33 bulan untuk cuba cari penyelesaian di Timur Tengah soal netizen. Dia duduk marang tiap bulan dapat gaji katanya. Sekarang pandai pula cakap macam-macam. Ha katanya. Ada juga kata Black Panther inilah pendirian bekas duta ke Timur Tengah. Pergilah ke Gaza dan jasamu akan dikenang buat selama-lamanya kata Black Panther. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat petang. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Hari ini satu lagi pendedahan menarik berkaitan dengan Tun Mahathir Mohamad yang ramai tak tahu. Rupa-rupanya menurut laporan ini, Mahathir takut dengan bayang-bayang sendiri dipetik dari MyKMU.net. Beberapa tahun kebelakangan ini, kita melihat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mula mengambil tindakan drastik dengan menyasarkan tokoh-tokoh ternama serta individu berpengaruh yang disyaki terbabit rasuah. Malah ada antara mereka ini sudah didapati bersalah dan sedang menjalani hukuman kerana terbukti terbabit rasuah. Saudara pengarang, tindakan SPRM ini juga bertepatan dengan hasrat rakyat yang mahu jerung-jerung ini disiasat dan didakwa jika terbukti terbabit rasuah. Ini juga kerana ada beberapa soalan sembang kopi yang membelenggu masyarakat mengenai bagaimana mereka mampu mengumpul kekayaan luar biasa sedangkan Negara juga bergelut untuk meningkatkan kadar pendapatan negara setiap tahun. Ditambah krisis keuangan dunia selain rakyat yang berdepan peningkatan kos sara hidup saban tahun. Siasatan ke atas individu-individu ini juga berkait rapat dengan pendedahan bahawa mereka memiliki harta yang melampau banyaknya dan hidup mewah. Baru-baru ini juga bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad acap kali mengeluarkan kenyataan membela anak-anaknya susulan siasatan dijalankan SPRM. Amat pelik apabila Tun Mahathir ini mempertikaikan siasatan dijalankan SPRM. Sedangkan beliau juga yang memperjuangkan konsep rule of law sebaik parti komponen di bawah pimpinan beliau memenangi pilihan raya umum yang ke-14. Apa yang menjadi kemuskilan ialah, sebagai rakyat saya sendiri menjadi ragu-ragu sama ada. Tun Mahathir ini yang pernah menjadi orang nombor satu dalam pentadbiran negara bagi tempoh yang lama, memahami konsep rules of law yang beliau sendiri canangkan atau Tun Mahathir mula berpura-pura kurang bijak apabila anaknya pula yang disiasat. Takkan beliau tidak tahu siasatan mana-mana agensi penguat kuasa bukan satu bentuk hukuman kerana hukuman ditentukan oleh mahkamah. Sesiapa yang didakwa di mahkamah mempunyai hak untuk membela diri dan seseorang itu kekal tidak bersalah selagi tidak dibuktikan bersalah kepada Tun M bertenanglah anda orang terpelajar tak perlu takut dengan siasatan ini kerana Malaysia bukan mengikut hukum rimba melainkan jika takut siasatan dijalankan akan menyingkap sesuatu yang mungkin tersembunyi sekian lama UTV ditulis oleh Ahmad Ibrahim Hussein aluh serta kedar Mah, mahadir takut dengan bayang-bayang sendiri saudara-saudara sekalian pendedahan ini memang luar biasa tambahan lagi dengan pepatah melayu mengatakan berani kerana benar takut kerana salah kalau memang benar buat apa takut untuk disiasat tapi kalau terbukti salah ai memang patutlah untuk takut Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda Ikuti terus ulasan selepas ini Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Kalau kemarin Muhyiddin Yassin menyelar Perdana Menteri Anwar Ibrahim Sebagai Perdana Menteri yang bodoh jika tidak tahu apa-apa Tentang uh, tita tambahan Edindum, Tita tambahan pen, uh, tahanan rumah Najib ini pula balasan balik daripada Fahmi Fazil untuk Muhyiddin Yassin. Fahmi Fazil kata bawa balik menantu dulu Muhyiddin baru cakap tentang tata kelola tentang uh, kerajaan perpaduan yang ada sekarang ini dan di ruangan Malaysia kini juga ...menulis, membalas Muhyiddin Yassin yang menyelar Anwar Ibrahim dengan gelaran yang tak sononoh itu... ...dengan um, setiausaha politik Perdana Menteri Muhammad Kamil mengatakan bahawa... ...Muhyiddin agak biul tak faham peranan fungsi lembaga pengampunan. Jadi hari ini, ramai netizen yang sangat bersetuju... ...ramai juga netizen yang men-share video-video seperti ini... ...supaya lebih ramai orang tahu bahawa... Muhyiddin lah yang patut bertindak lebih dahulu memahami tentang undang-undang Malaysia khususnya membawa balik menantu beliau yang selama ini belum balik ke Malaysia lagi dan dianggap sebagai melarikan anak diri. Kata mereka, Muhyiddin Yassin kalau betul pintar dan bijak pandai bawa dulu balik menantu yang melarikan diri itu barulah nak komen sana sini kata mereka nanti terkomen diri sendiri terjerat diri sendiri terkena di muka sendiri meludah ke langit kena batang hidung sendiri kata netizen lagi Menteri Komunikasi Fahmi Fazil menyatakan Presiden Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin agar membantu menjemput anak menantunya kembali anak menantunya untuk berdepan dengan siasatan kata netizen kalau benar menantu Muhyiddin tak salah kenapa takut kata mereka berani kerana benar takut kerana salah tindakan melarikan diri itu seakan-akan beliau memang tahu beliau salah kata netizen jadi kalau betul tak salah baliklah ke Malaysia anda pasti akan menang dalam mahkamah kata mereka sebelum beliau beri apa-apa komen kata Fahmi saya sarankan Muhyiddin Yassin bantu pihak berkuasa jemput kembali his son-in-law who is on the run kata beliau, don't talk about KKB dan PRK kata beliau lagi dalam bahasa Inggeris beliau kata bring back your son in law and then you are in a better position to talk because he is a fugitive from justice kata Fahmi lagi. Fahmi juga menambah sepatutnya sebagai seorang pemimpin apalagi bekas perdana menteri beliau sepatutnya menjadi teladan kepada ramai orang berkaitan dengan perundangan Malaysia. Fahmi Fazil kata Muhyiddin seharusnya menjadi contoh baik dan arahkan menantu balik ke Malaysia dan berdepan siasatan yang telah pun dimulakan. Jika beliau gagal lakukan ini, iaitu perkara paling asas di muka bumi, beliau tidak ada moral standing to talk about anything else, kata Fahmi. Fahmi berkata demikian sebagai respon kepada Muhyiddin yang mendakwa bahawa kerajaan perpaduan dalam keadaan retak menanti bela berikutan isu titah diraja Eden Doom dalam kes mantan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Untuk makluman semua, menantu Tan Sri Muhyiddin Yassin iaitu Datu Sri Muhammad Adlan Berhan meninggalkan Malaysia pada 17 Mei tahun lalu. Dah hampir setahun dah tak balik-balik Malaysia. Adam disiasat oleh SPRM dan berdepan kes rasuah dan penyelewengan berhubung projek berkaitan pendaftaran pengambilan serta penyimpanan biometrik pekerja asing di sebuah kementerian. Saudara-saudara sekalian, sebelum kita berpisah, sila tinggalkan komen anda untuk isu pada hari ini yang amat panas ini. Adakah anda juga bersetuju dengan kenyataan Fahmi bahawa bawa balik dulu menantu baru banyak cakap. Jangan banyak cakap kalau tak bawa menantu balik dulu kata Fahmi Bazil. Ramai uh, ramai netizen kata ini yang patut Muhyiddin buat daripada banyak cakap, bawa balik dulu anak menantu. Jangan sampai orang lain pula tiru tindakan Muhyiddin Yassin Kata mereka dengan pepatah Kalau guru kancing berdiri, anak kancing berlari-lari Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Tekan butang subscribe Bye-bye Selamat pagi, salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Kalau kemarin Muhyiddin Yassin menyelar Perdana Menteri Anwar Ibrahim Sebagai seorang yang dengan tanda petik kurang bijak jika tidak tahu tentang Edim Doom, uh, titah tambahan yang di pertuan agong ini pula balasan untuk Muhyiddin Yassin. Beliau menggelar Anwar Ibrahim dengan tanda petik perkataan yang saya pun tak berani nak cakap kurang bijak. Kalau tak tahu apa-apa kata beliau kali ini beliau kena balas semula. Apabila seorang daripada uh, setiausaha politik Perdana Menteri Iaitu Muhammad Kamil Abdul Munim Tampil menemplak Muhyiddin Yassin Yang didakwanya sebagai biul ha, Kalau kemarin Muhyiddin kata Anwar Ibrahim Dengan tanda petik kurang bijak Atau dengan perkataan yang uh, tak sononoh itu Mengatakan uh, perkataan itu Beliau pula kena balas balik dengan kata di Malaysia kini Muhyiddin Agak Biul tak faham peranan fungsi lembaga pengampunan kata setiausaha politik Perdana Menteri Muhammad Kamil Kemarin ada juga netizen yang menyatakan bahawa kalau benar Muhyiddin itu bijak pandai kata mereka bagaimana Muhyiddin boleh ditumbangkan oleh rakan sahabatnya dalam kerajaan perikatan nasional uh, pada waktu dia menjadi perdana menteri sehingga dia terpaksa letak jawatan kata mereka Setiausaha politik Perdana Menteri Muhammad Kamil Abdul Munim tampil menemplak Muhyiddin Yassin yang didakwanya sebagai biul dan tidak faham tentang fungsi lembaga pengampunan susulan kritikan bekas Perdana Menteri itu terhadap Anwar Ibrahim. Dia juga mendakwa bahawa kerajaan Madani hari ini bukan seperti kerajaan Perikatan Nasional Perikatan Nasional PN yang gemar mengundang duka cita istana sebagai mantan perdana menteri agak biul dan memalukan jika Muhyiddin tak faham peranan dan fungsi lembaga pengampunan dan prerogatif yang dipertuan agung hadam perlembagaan sendiri dan kurangkan bergantung pada teks yang disediakan katanya kepada Malaysia kini Muhammad Kamil mengulas kenyataan Muhyiddin yang melabel Anwar sebagai Perdana Menteri yang bodoh jika dia tidak tahu berkenan dakwaan kewujudan titah Edin Doom agar Najib Razak menghabiskan hukuman penjara menerusi tahanan di rumah. Sebelum ini, Anwar berkata bahawa afidavit yang difailkan oleh Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zaid Hamidi untuk menyokong usaha bekas Perdana Menteri Najib Razak menjalani baki hukuman di bawah tahanan rumah dibuat atas kapasitinya sebagai presiden AMNO. Ketika berkata demikian Anwar menegaskan bahawa kerajaan tidak akan campur tangan dalam keputusan lembaga pengampunan dan menegaskan bahawa titah yang dipertuan agung semasa mesyuarat lembaga adalah muktamad dan tidak boleh dicabar. Muhyiddin sebaliknya membidas Anwar dan melabelnya sebagai perdana menteri yang bodoh. Mengulas lanjut, Muhammad Kamil bagaimanapun mempertahankan pendirian bahawa kerajaan tidak akan campur tangan dalam urusan yang Pertuan agung dan majlis raja-raja. Ini beza kerajaan Muhyiddin dan kerajaan hari ini yang menjunjung dan hormat kepada institusi diraja. Segala keputusan dibuat melalui tata cara dan penuh adab meneru, menurut perlembagaan tidak seperti tindakan kerajaan Muhyiddin yang menarik semula ordinan darurat yang mengundang rasa duka cita Seri Paduka katanya. Ketika pentadbiran Muhyiddin Al Sultan Abdullah Riyaduddin Al Mustafa Bilal Shah melahirkan rasa duka cita baginda dengan pengumuman pembatalan ordinan darurat di parlimen. Ramai pihak sebelum ini berpendapat pembatalan tersebut dibuat secara tidak berperlembagaan. Dalam afidavit yang difailkan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 9 April, Zahid yang juga timbalan Perdana Menteri menyokong dakwaan Najib mengenai titah tambahan diraja supaya baki hukuman penjara digantikan dengan tahanan rumah. Zafrul kemudiannya berkata terdapat kesilapan fakta dalam afidavit Zahid dan dia akan mendapat nasihat undang-undang dan menulis kepada Mahkamah Tinggi untuk membetulkan kesilapan itu. Ditanya mengenai titah tambahan itu, Anwar enggan mengulas dan sebaliknya berkata ia adalah bidang kuasa lembaga pengampunan. Beberapa komen daripada netizen pada ruangan Malaysia kini Ada yang kata rindu zaman Najib Ada juga kata yang sini sakau Yang sana pun sakau Perdana Menteri X terbaik berbanding yang lain Kata beliau Muhyiddin Taula jangan cakap yang bukan-bukan kata beliau ada mesyuarat ke macam mana boleh tambah-tambah-tambah kata Violet Tok Mudin kata biul atau tidak jika Perikatan Nasional boleh batalkan pengampunan penyakau besar negara dan kekalkan hukuman asal, saya akan pangkah PN dan pada PRU nanti kata beliau. Tapi kalau tak boleh malaslah nak memangka semua sama je tak boleh buat apa-apa kata beliau. Sekian luntuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe. Bye bye.